PN bergabung dengan PH buat kerajaan sampai mati kita takkan gabung. Pemimpin Perikatan Nasional menolak cadangan gabungan itu bekerjasama dengan Pakatan Harapan bagi membentuk kerajaan perpaduan di Putrajaya menggantikan UMNO. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu Muhammad Rafiq Muhammad Abdullah berkata, cadangan Presiden Pejuang Mukhlis Mahathir itu bukan baharu tetapi pernah dicadangkan ketika negara berdepan situasi parlimen tergantung pasca PRU15. Kalau nak gabung dengan PH ni, itu hari kita dah gabung. Kalau nak gabung hari itu, memang tawarannya daripada Tuanku hari itu, ialah dia tulis kat situ, kerajaan perpaduan setuju tak setuju. Kita tinggal kata setuju je untuk kita jadi kerajaan, tapi kita memang takkan bergabung dengan PH. Menyifatkan Mukhlis tidak relevan lagi, Rafiq yang juga Adun Kuang berkata, PN sebenarnya masih berharap bekerjasama dengan UMNO tetapi hasrat itu terbantut disebabkan presidennya Zahid Hamidi yang terpalit tuduhan rasuah. Ada kebarangkalian yang kita nak buat memang adalah perpaduan semua parti-parti Melayu. Jadi UMNO tu tak bersalah, yang bersalah Zahid je. Dalam part itu, ahli jawatan kuasa PAS Pusat Dr. Mazri Yahya turut meletakkan keyakinan PN menjalinkan kerjasama dengan UMNO dan meminta parti mempunyai 3 juta ahli mempertimbangkan meninggalkan gabungan kerajaan perpaduan. Rasa dia tak sepatutnya UMNO duduk di dalam Pakatan Harapan. Dia sepatutnya keluar daripada Pakatan Harapan and form government with Perikatan Nasional. Ahli dia sayang-sayang pada UMNO, mereka pun beranilah untuk memastikan direction dia kembali kepada jalan yang patutnya mereka lakukan.